Pasti ramai turut bersimpati dengan kejadian yang menimpa lelaki ini apabila anak kecilnya dilaporkan dibuang buaya di perairan Lahad Datu. Tindakannya sanggup berenang demi mencari jasad anaknya mampu membuatkan ramai mengalirkan air mata. Nah, siapa suruh kau lari tadi kan sudah kena makan buaya? Ah, Malay lo kah? Ah, batuan baru terdalu, ah, Malay, kau nanti ikut.